Obelisque ya cada tis acaba tis te wa no se chafu ata sa sa na le. Ah, alma tu la se berkat ta e chu. La la halmo. Ha ha ha. Ha ha ha. كم ساعة انتهى يا ما جرى جرى استغيث يا توان ما كان ليه دبليو وان بروجين يلدا لا اما قال زين تشاهن دوينا اما موزف تاع غابو هذا خبايا تنانجينا اما فيسج نو بده ما كمن يلا اما قلنا سير تيم يمدي ساعه يمدي نيتش ما كان يعني خا ما لبر بعد النغا ما بقى اي بيلوين يجرا بوم مزبجار ويها جنب ويا ربي غيه امتها والبينا ربن قب دوربو هاي كما دودن سمن كما غوتني بيتا نو بيشان ديم قرار داب دو انغ بيشان دفنيا ما في يا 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 ما
Okay, dua. Nega kau tak kabar? Kita apa sih? Apa rezeki ya? Ya, Aku ya ternyata tak kerja untuk Freda. Si Echa wan Freda di sana. Nah, aku ya Freda. Tapi dia jin kami yang bersih kerja tuas tuas di sana. Barak kau kau sana. Nah, nadi tu tak kerja Freda. Aku kerja untuk Freda. Zawa main di Islamic Jaya ni nafsa. Aku tu Freda. Tapi Freda tu yang bersih kerja jin tuas tuas di sana. Okay, nafsa wal tapi kau yang ni manager. Betul, nama uji kapten. Nama uji tinggi mai. Ya, uji tinggi sendiri boleh kerja. Okay. Ayah lagi tu. Isa, eh? Isa. Hai, ma, alih tu bukan kami kisah ulasan kami salam tali nama ni jenye. Jolak kami dedem. Hei, bo, apa met? Negeri. Negeri. Bayar. Bayar. Eh, ni macam he? Obsa naja. Obsa sih Eh. Kami tu lebar tu beriti. Jadi kalau ma, kalau le tau cik negeri tu gafah kani, malah kawal tamal ni nanti seni mi. Eh, sana me. Haja nugaru mal dereit. Hujir apa malu je? Dalam kan kau bayar orang kalau. Ya? Bayar orang hujir kaf. Nih berbahad dalam balik mana? Barat tes lah. Bama tak barat daya angkat tak. Agam tak barat tak? Aisyah angkat Aisyah dah. Ati Ila khudani fikiran orang barat. Ila khudani ye? Ila khudani. Aiyah. Duba ama. Nijalat Aisyah. Tiket Aisyah dah bundan dah. Dah bundan deh. Abun dende. Ati oni jalan ta? Eh, ni jalan danis. Hai ye o khol jalan tentat. Kena boh dolina gertan. Malja cuda bro. Malja cuda. Usati. Takau ini silo le. Takau ini silo le ifi. Eh, usitai. Nama dende gan. Kadala gan takkan kamne. Kharar ta ay tu macuma nama hirarus. Yo nama ni makin ambil dabre kana madarar. Yo jolle daim na cinta berti jolle nama darar tu. Kziaman na fitu. Akam jecho. Anam mau balik sekarang kasar udah tiber. Wan Sita hanim bekar, angka file leh tu. Na, oh delegat te malay, delegat tak kabar badut cuda fiali kau te? Mal, nampu kota aku number te, ma malin ni malin fiali kau te, mal apply kau te, mal apply kau te, ana apply kau ta. Barum sana ni dia bete fitu dah fiali kau te? Malif, meo mal only sekolah si mursis. Sekolah rakyat mana? Rakyat mana? Arab bank apa tu? Encerade. Ya? Encerade. Ayeh gademi, delega berbadat tu, gafah delega argate, anu boleh di dia kerde, wana kan anjir tu di, gafah delega argate, jalal umtar, jalal ti akan mati diri adirat tin dalai tu, jalal ti malak amal anjir tu, nampi to kol jalan nampi bulti jar. Nampi to koga uljala te gara family tau dem. Tiri adi kay solin demu ninger tu. Seteng kaji buantan. Ani isa kan ane wana kena serang kay balok gua nas dem ya kasin jerain. Adem mana ana. Ayah ambu macam tu. Pernah jalan ninger tu kan mereka. Dalam gumar kade, dalam gambar badan deh. Ya, ansi me berusaha sih. Fin turu pelak sih ya. Ibu cini kalle, namu jin kamne teh, minum aja macam. Hari tu dah lah. Ya, wanu mana jalan tu fardi teh, wanu mah fudra kaya tu, ane baka buta kangke ufta. Kau akhir ya kasu. Tanafu jin fah kaiti berbadan tu kapdu terkama. Malah pun bawa ni jalan sih, ni kau cini jalan. Ya, melayu aja, muiom minum sih aja, mau pelak sih aja, nak ya. Ani saja je saat ya labu untan tu. Oh, jadi nak kandai lalat dah. Aku bawa. Aku bawa kasih kisah. Tapi mana mal tu malam eh? Oh, beli sih ya. Kadatis akabatis tewan untuk sesi cakap. Ada di sana lebih. Kita wanita tentunya. Amma uji umpama mereka kerja kat toko beli sahaja je, uji umpama mereka kerja kat teror, tiap-tiap bentang. Saya muntah baru, sorry, saya tuntun dendok. Tahu sebab kan, sudah pun dendok, am fedensi pun ada. Umma pun dendok, sorry.